dalam video punya teh. So you gonna share? You gonna share punya video nanti? Ada kat YouTube. Oh cantik ni. Yeah. Gak base camp. Pomok gak base camp. Ada mereka tanya dia si Bani ya. What is your YouTube apa tu? Dah subscribe. Dah tadi subscribe mereka. Dapat you satu follower. You patut letak satu YouTube channel tu pakai je. Kalau boleh subscribe tengok tu boleh subscribe. Baju tu kan. Selalu orang buat.